Sementara itu, 196 tapak binaan di seluruh negara telah diperiksa oleh Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB. Dua tapak binaan diarah tutup kerana gagal patuhi SOP yang ditetapkan. Dari jumlah tersebut, pemeriksaan CIDB telah mendapati 93 tapak binaan patuh kepada SOP, 16 tapak binaan tidak patuh pada SOP dan diberikan amaran. Dua tapak binaan telah diarah tutup kerana tidak patuh SOP dan baki 85 tapak binaan tidak beroperasi. Jumlah kumulatif tapak binaan yang telah diperiksa oleh CIDB sehingga hari ini adalah 6,559 tapak binaan. Daripada jumlah tersebut, 1,211 tapak binaan mematuhi SOP, 288 tapak binaan tidak patuh kepada SOP dan diberikan amaran.